bagi Terengganu, bagi Kelantan, bagi Kedah, bagi Perak, bagi Selangor, biar Pah memimpin. Negeri lain UMNO nak lagi, biar ke dia. Biar ke dia. Negeri lain UMNO nak lagi, biar ke dia. Biar ke dia. Saya tak pernah buat kenyataan itu. Tak pernah buat kenyataan itu. Saya tak pernah buat kenyataan itu. Tak pernah buat kenyataan itu. Dengan sebab itu, bagi Terengganu, bagi Kelantan, bagi Kedah, bagi Perak, bagi Selangor, biar Pah memimpin. Negeri lain UMNO nak lagi, biar ke dia. Biar ke dia. Negeri lain UMNO nak lagi, biar ke dia. Biar ke dia. Negeri lain UMNO nak lagi, biar ke dia. Biar ke dia. Tak tengok orang. Takkan Tok Lebai nak menipu pula.